Okay, Hai semua. Selamat uh, datang dan selamat sejahtera. Uh, sekiranya anda boleh dengar suara Syaz dengan jelas, type ya di chat box. Okey, terima kasih Amidat, Ahmad Ismail, Hazim, Azri dan yang lain. Okey. Uh, webinar kita pada hari ini bertajuk cara berdagang FCPO dengan modal serendah RM1500 Malaysia Anda tak percaya kan? Syaz pun tak percaya tapi uh, Tuan Lami kita kata ada strategi yang untuk kita gunakan uh, modal yang rendah Di dalam FCPO dan juga FEPO bahkan ah uh, risiko dia lebih rendah berbanding dengan outright trading dan dia juga memboleh memberikan ah uh, hasil yang konsisten. Oh, tengok, ramai yang cakap tak percaya, memang tak percaya okey. tuan lami kan. Okey, kita akan ah uh, sebelum kita mulakan webinar kita pada hari ini, ah uh, buat pengetahuan semua webinar kita pada hari ini dibawakan khas oleh Bursa Malaysia Derivatives dan juga dikendalikan oleh LiveChamp. Dan izinkan saya untuk baca disclaimer terlebih dahulu. Okey, segala maklumat dalam webinar ini adalah bertujuan uh, maklumat am dan pelan pembelajaran semata-mata serta disediakan atas dasar seadanya tanpa sebarang representasi ataupun waranti dalam apa-apa jual bentuk. Maklumat tersebut tidak membentukkan nasihat undang-undang, kewangan, perdagangan atau pelaburan dan ia juga tidak membuatkan sebarang pengesyoran atau pengesahan mengenai mana-mana dan semua produk yang disebut. Bursa Malaysia berhad dan pembentang tidak akan menerima sebarang liability untuk maklumat yang diberikan semasa pembentangan dan dalam slide pembentangan. Dan untuk dan juga sebarang keputusan pelaburan atau perdagangan yang dibuat berdasarkan maklumat ini. Okay, mari kita kenali uh, kita punya speaker pada hari ini iaitu Tuan Lami Azizan. Tuan Lami Azizan merupakan pengasas Lami International dan juga Lami Academy. Uh, Lami Azizan juga merupakan dual license holder di bawah uh, RHB Investment Bank yang beliau juga mempunyai pengalaman sejak tahun 2011 dan beliau juga uh, merupakan imager yang berkelulusan Diploma in Technical Analysis dari United Kingdom dan juga certified financial technician iaitu CFT US dan kelulusan ini diiktiraf seluruh dunia serta berprestij menjadikan beliau seorang yang bertauliah untuk membantu di dalam technical analysis dan beliau juga merupakan kelulu mempunyai kelulusan ijazah dalam bidang kewangan daripada UiTM Shah Alam dan juga merupakan salah satu ahli profesional mata dan beliau juga uh, merupakan telah membantu lebih seribu orang di dalam bidang yang diceburi dan juga pernah diundang dan terlibat banyak dalam program di bawah Bursa Malaysia dan broker yang lain. Okey, mari kita jemput uh, Tuan Lami Azizan untuk pembentangan beliau. Macam mana? Uh, cara cari kita nak uh, apa? Trade SPO dengan modal RM1500 saja. Silakan Tuan Lami Okey, terima kasih Syaz. Okey, Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Okey, semua apa khabar hari ini? Sihat tak? Okey, korang dapat tangkap tak CPO yang naik almost berapa ratus poin? 200, 300 poin hari ini. Kalau ada, cuba komen dekat chat box saya nak tengok. Ada yang dapat tangkap tak? Ada? Tak ada. Okey, Alhamdulillah. Tuan Syah, dia ada. Eh? Tak dapat. Okey. Persoalan dia kenapa korang tak dapat? Market naik almost 300 point. Tapi boleh kata kalau kita dapat 100 point dah kira okey bagi saya lah. Okay? Ha. Alright. Jadi sekarang ni apa yang saya nak bagi tahu tentang masalah dekat trader disebabkan margin dekat CPO dah naik almost 11,000 eh. Ha. Harga dah naik sampai 11,000. Jadi boleh kata agak susah lah untuk kita nak cuba masuk dekat dalam. Ya, kita faham. Kita tahu movement dia memang betul, -betul naik. Memang agak volatile baru-baru ni. Ha, memang kita nampak dia agak volatile. Tapi itulah. Kadang-kadang kita akan jadi takut untuk kita masuk. Eh. game. Okay. Jadi, saya nak cerita sedikit pengalaman saya pada 10 tahun lepas. Okay. Pada 10 tahun yang lepas, 10 ke 11 tahun lepas lah. Ha, masa ni saya baru lagi di dalam industri. ya. Eh. Jadi, masa kita baru dalam industri ni, saya baru habis daripada internship daripada internship saya masuk ke satu broker ni dan saya belajarlah tentang tentang macam-macam benda di dalam dunia trading especially di dalam dunia FCPO. Jadi masa saya tengok ada seorang klien ni masa tu CPO harga dia baru 1000 lebih ada ada harga dia sampai 1800 eh masa tu harga CPO lah bukan margin dia. Margin dia pada waktu tu pun roughly lebih kurang dalam 2000 setengah. Memang terlalu mudah untuk kita masuk. Siapa-siapa eh. boleh masuk dengan keadaan dulu punya movement hingga ke sekarang memang agak beza. Jadi, saya ada tengok seorang klien ni. Dia apa dia buat? Korang tahu tak volume dia? Ha, ah, kalau kalau korang tak keberatan, eh, saya nak tanya korang. Saya nak tanya tuan-tuan dan puan-puan yang ada dekat dalam ni lah. Berapa banyak volume yang korang pernah pernah tengok di dalam dunia trading ni? Dalam tempoh sehari. Dalam tempoh sehari. Paling besar. Cuba korang type berapa? Ha, berapa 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 banyak yang korang pernah pernah apa pernah pernah nampak ataupun korang pernah tahu lah ha, okay okay saya ada seorang klien ni masa dia mula-mula masuk trading almost sehari tu dia cecah sampai 15,000 lot 15,000 lot. Okay, 15,000 lot. Saya rasa amount tu agak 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 besar lah. Okay, itu dia dia ni. Tiap-tiap hari dia masuk. Dapat 15,000. 15,000 lot. Sehari dia masuk. Okay. Jadi saya pun tengok lah trading pattern dia. Apa, apa, apa produk yang dia masuk sampai dia boleh masuk. Dia boleh apa? Dia boleh, boleh tekan sampai begitu banyak. Okay, bila kita tengok produk yang dia masuk tu adalah spread trading. Okay, spread trading. Ha. Jadi spread trading ni, saya bagi tahu korang, 10 tahun yang lepas dengan keadaan sekarang ni memang agak beza. Okey, beza dari segi apa? Beza dari segi dia punya movement. Dulu seminggu spread dia punya harga perbezaan harga dalam tempoh seminggu eh lebih kurang dalam dalam 10 ke 20 point, je, 20 tick je. Dalam tempoh seminggu, sedih. Kalau korang tengok memang seriously memang sedih gila. Tapi apabila kita tengok keadaan sekarang, Even spread sehari dia boleh cecah hingga 200 ke 400 poin. Saya faham ada yang memang tak ada experience tentang uh, CPO dekat dalam ni. Okay? memang ada yang tak ada experience. Okay, tak apa. Slowly. Dia sama je. Kalau korang ada experience dekat saham, kita buy low, sell high. Okay, kita terbalikkan benda tu. Kita sell high, lepas tu kita buy low. Okay. Tapi ada benda-benda yang paling penting yang saya akan uh, bagi tahu dekat korang. Okay. Jadi based on client saya yang masuk yang saya cakap tu lah. Dia masuk almost sehari RM15,000 lot Dia hanya ambil 2 ke 3 tick saja untuk dapatkan profit. Okay. 2-3 tick RM75. RM75 dia. Sekali tekan udut RM75 dia untung. Apa benda lah dia buat. Tapi cuba korang bayangkan. Kalau dia masuk 1000 lot. Okay, darab dengan 7 tick. Okay. 7 tick uh, roughly dia dia boleh boleh dapat ni lah 25 darab 7 eh berapa 175 ringgit untuk satu lot tapi bayangkan kalau dia masuk 1000 lot ha, sekali dia tekan order dia dapat berapa ni 175 ribu okay. inilah klien ni apa yang dia buat okay. so bila kita tengok trading pattern dia almost sebulan eh almost sebulan saya masa tu masih masih baru kerja lah saya tengok dia punya total profit boleh tahan juga sehari keuntungan dia boleh cecah almost setengah juta ok setengah juta keuntungan dia lepas tu loss dia dia dapat minimize okay? nah, itu yang saya rasa macam bagus lah tentang trader ni yang mana kita pun tak berapa faham cara apa apa benda yang dia buat selepas saya tahu je oh, oh memang best gila lah masa kita tengok benda tu okay? modal kecil je modal masa tu spread kalau tak silap saya 100 lot eh 100 lot pula satu lot spread trading lebih kurang dalam kalau ni lah roughly dalam 500 ke 1000 lah pada waktu tu kan eh. Ha, so spread trading ni memang inilah benda yang saya akan cakap dan saya akan expand dengan lebih lanjut. Ada tak yang familiar dengan spread trading dekat dalam ni? Ada? Tak ada? Okey tak apa. Ha, InsyaAllah korang akan faham lah. Ha, korang akan ha, saya akan explain lagi. Ha, InsyaAllah korang akan dapat tangkap benda ni dengan lebih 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 lanjut lah. Eh. Okey jom. Saya share dulu screen eh. Okey, um, untuk siapa-siapa yang ada persoalan, okey, korang tolong ni eh, tuan-tuan dan puan-puan tolong type dekat dalam chat box eh. Kalau ada apa-apa persoalan yang korang nak tanya, dan boleh bagi tahulah. Okey. Right. Ha, nah, cara kita nak berdagang CPO serendah seribu setengah. Okey. Okey. Saya ceritakan sedikit dahulu untuk margin eh. Ha, untuk margin especially untuk CPO, okey. Margin untuk CPO dalam tempoh 2 tahun boleh kata dia naik almost 120% dalam tempoh 2 tahun sekejap je okay, memang agak laju okey lepas tu yalah dia naik daripada 4000 setengah eh 4500 dia naik hingga ke 11000 okey saya tahu ada setengah broker dia akan bagi sampai kuota margin tetapi bukan semua broker boleh bagi. Saya saya ya apa yang saya dapat tahu, saya berjumpa dengan beberapa trader. Ya, kita ni bukan trader eh, saya jumpa dengan ada setengah broker lah macam saya. Saya dulu ada kerja dekat satu company. Yalah kalau kita dalam dunia features ni, kita panggil merry go round lah. Hari ni kau tengok budak seorang ni dekat Maybank, bila kau kontak dia 2 3 tahun kemudian tiba-tiba dia dah dekat CMB, lusa dia masuk di situlah. lah, so kita memang ada kenalan lah Especially di dalam dunia futures ni eh? So kita akan tanya Inilah kita panggil sebagai competitive intelligence So competitive intelligence ni kita nak tahu Adakah korang bagi certain margin yang rendah Ataupun margin yang memang maintain macam ni ha, Itu yang saya cakap rm ringgit untuk satu lot CPO Seriously dia agak tinggi Memang agak tinggi dan dia agak membebankan lah Especially untuk trader Trader yang boleh kata intraday Yelah RM11,000 untuk satu lot Memang agak beban eh Ha, lepas tu ya, last kali apa yang saya nak cakap kat dalam ni, volatility dia sangat tinggi. Kena faham apabila volatility sesetengah produk tu agak tinggi, so of course dia punya dia punya apa? Dia punya margin pun akan tinggi. Korang faham je dalam konsep margin di dalam CPO ni, roughly lebih kurang dalam 5% hingga ke 10%. Okay. So 5 ke 10%, nah, itu je. Okay. Itu dah kira cukup. Okay. Ah, tapi yang baru-baru ni Bursa Malaysia dia dah set almost 9% lah. Nanti saya akan tunjukkan cara calculation dia ya. Eh. Baik. Right. Okey. Okey, kita tengok movement dia eh. Pada bulan Mei 2020, margin 5000 dan dia jatuh hingga 4000 setengah. So 4000 setengah dia maintain hingga ke bulan November. Okay, November itu last untuk 4,500 untuk satu lot dan tiba-tiba dia naik hingga ke 5,000. Dan gradually eh, dia naik 5,000, 6,000, 7,000. 7000 ah uh, 7000 hingga ke 11000 atau 7000 setengah lah okay, pada bulan Februari. Yang mana Februari tu boleh kata new high eh. Ada new high untuk harga CPO yang berlaku pada waktu tu. Jadi, korang kena faham apabila harga CPO naik, kita akan tengok dari segi contract value. Okey. Kita akan tengok contract value. So contact value dia macam mana? Siapa tahu contact value untuk CPO ni macam mana calculation dia? Siapa tahu? Ada yang tahu tak? Betul, Lim Eng eh? Ah ha, Mr. Lim. Okay, CPO, cara calculation dia 11,000 ah 11, uh, 11 uh, ni. Harga CPO, harga semasa CPO tadi tutup berapa eh? Tengok saya pun tak ingat berapa. CPO tutup dia 4,744. Okay, 4,000. 744 darab dengan RM25. Terima kasih, Mr. Lim. Eh? Okay, so contract value dia adalah RM118,000. Jadi RM118,000, ni boleh kata RM11,000 daripada RM118,000, most 10% lah. Memang sekarang ni apa yang kita tengok, Bursa Malaysia dia naikkan margin hingga ke maximum level, hingga ke level 10% lah. Ha, sebab sebelum ni apa yang kita tahu, kita tengok harga CPO dia roughly dalam 5 ke 7% je tapi baru-baru ni dia memang naik sampai 10%. Memang level yang paling tinggi lah. Ini yang saya boleh bagi tahu eh. Alright, Okay, kita tengok ini jelah. Alright. Okay. So hari ni saya akan sembang sedikit tentang spread trading lah. Okay, spread trading. Ramai yang tak tahu spread tu macam mana. So, insyaAllah hari ni saya akan tunjukkan macam mana cara kita nak tahu harga spread trading dan ada benda yang penting yang kita perlu maintain ataupun ada benda yang yang tak berapa penting kita akan tolak tepi. Sebab ada benda yang kadang-kadang klien ni, eh? ada ada klien ataupun ada student kita lah. Yang mana kita ajar benda ni tentang spread trading lah contoh dia. Bila dia tengok, dia cuba nak fahamkan benda tu menaik, jatuh, menguncup, mengembang. Jadi, Sampai sekarang dia tak masuk trading. Okay. Dia nak masuk ni tapi dia tak ada duit. Memang kita kesian dengan dia lah. Tapi tak boleh buat apa-apa. Okay. Dia kena tahu juga tentang benda ni. Apabila kita nampak ada satu peluang di dalam satu produk. Itu yang kita akan bagi tahu dekat. Kita punya student dengan kita punya klien lah. Eh. Right. Lima poin penting. Okay. Nak trading CPO serendah seribu setengah. Ataupun nak berdagang. Okay. CPO. Se uh, apa? Se, modal dia serendah seribu setengah. Okay. First kali kita akan sembang tentang spread trading lah. Produk seribu setengah tu adalah spread trading. Eh. Okey. Lepas tu yang kedua, benda penting, eh, nota penting. Kita akan tengok dari segi historical price. Okey. Lepas tu yang ketiga, kita akan tengok apa kelebihan dia. Okey. Apa kelebihan di dalam spread trading. Right. Lepas tu yang keempat. Yang keempat, kita akan tengok dari segi pemilihan kontrak eh? Hmm? ha, macam mana kita nak pilih kontrak spread tu dan last sekali yang kelima ha, macam mana kita nak determine entry Okay cara nak determine entry ni memang senang je spread kalau tanya saya saya boleh bagi korang 10-20 spread sekaligus eh? Okay kita tengok apa itu hmm? sekejap ya sekejap ya sekejap ya Sekejap eh, ada ni sikit. Ada problem sikit. Saya stop share kejap ya. Sekejap sekejap ada problem dia sikit. Sebentar ya. Okay. Clear eh? Alright. So kita tengok sekarang apa itu spread trading. Ah, ha, spread trading ni bukan ni eh, bukan tuna spread ataupun new uh, Nutella spread eh. Macam saya anak dia pagi petang siang malam Dia nak makan tuna ah, Tuna pula apa nama dia ah, Ni Nutella spread dia, dia asyik minta dengan saya Pagi petang siang malam Nasi tak nak makan Kita pun pelik ah, Apa budak ni suka makan benda ni kan Manis kan ah, Okay Right Apa itu spread kan eh? So spread ni Boleh kata kita akan buat Buy dengan sell Kontrak berlainan serentak ah, Boleh kata on the spot Kita akan masuk Spread trading tu Kita akan masuk serentak Okay Dua-dua kontrak kita akan masuk serentak Okay. Lepas tu, benda yang paling penting, lepas tu kita kena tahu Nieman dengan Faman. Okay. Nieman dengan Faman. Ini dua benda yang paling penting. Kalau korang dapat tangkap, korang tahulah cara nak masuk tu nanti. Okay. Right. Lepas tu kita akan tengok jenis spread. apa jenis spread trading yang kita perlu tahu dan kita sebelum kita buat decision dan kita nak masuk. Okay. Ha, lepas tu kita ada positif dengan negatif. Okay. Okay, so, sebenarnya positif dengan negatif ni dia ada satu terms. Dia terms yang kita panggil sebagai backwardation dengan contango tapi saya tak nak pakai terms tu. Okay. Kalau saya pakai terms tu memang ada kebanyakan trader option dia tahulah contango dengan backwardation ni. Ha, dia orang tahu trader option tapi apa yang saya boleh bagi tahu especially untuk trader yang baru kan eh, sebab korang betul-betul nak faham tentang benda ni itu yang kita letakkan positif dengan negatif. Okay. Okay, next kita akan tengok cara kita nak buat profit ataupun kita kira kita punya loss yang berlaku di dalam tu. Okay. Okay. First kali kita akan tengok jenis spread. Okay spread ni boleh kata kita akan buy dengan sell serentak eh. Ha, buy dengan sell serentak. Siapa tahu macam mana kita nak masuk buy dengan sell serentak. Ada tak? Yang tahu dekat dalam ni. Kita buy dengan sell serentak. Macam mana kita buat? Apa produk tu? leh okey tak apa saya akan explain dengan lebih lanjut jap okey jenis spread trading ni sebenarnya kita ada tiga jenis so yang pertama kita panggil sebagai calendar calendar ataupun benda ni dipanggil sebagai intra uh, intra ni intra market eh so intra market maksud dia adalah market yang sama cuma bulan yang berbeza okey lepas tu yang kedua kita ada inter spread okey siapa tahu inter spread tu apa ada tahu inter spread Intra tadi saya dah bagi tahu kan. Okay. So inter. Okay. Untuk inter sebenarnya dia berlainan produk tetapi bulan yang sama. Okay. Salah satu contoh dia. Contoh dia kita ambil uh, crude oil dengan brand crude oil. So brand crude oil korang uh, korang tahu kan yang brand crude oil ni boleh kata dia agak mahal Bukanlah agak mahal uh, Mahal sedikit lah compare dengan WTI crude oil Okay, so apa dia buat? Katakan dia expect market akan naik. So apa dia akan buat? Dia akan buy untuk crude oil. Lepas tu dia akan sell untuk bulan ni. Bulan apa? Uh, bulan pula. Uh, dia akan sell untuk brand crude oil tu. Okay, uh, inilah intermarket. So maksud dia, kita boleh kata dia different product. Dia nearly similar ataupun identical. Tapi produk yang berbeza, exchange yang berbeza. Okay, katakan satu lagi. Palm oil. Untuk intermarket eh Palm oil ni boleh kata Kita cuba jual uh, Kita jual dekat ni Dekat palm oil Malaysia Lepas tu kita buy dekat US dollar palm oil Okay Ataupun Indian palm oil lah Okay uh, Market CPO ni besar eh Saya bagi tahu korang Market kita bukan kecil Memang besar Especially untuk futures market ni Okay nah, Dan last kali Mungkin kita boleh uh, Kita boleh uh, Buy dekat corn Lepas tu kita akan sell dekat soya bean Itu salah satu contoh dia Okay Ha, dan kita ada produk yang ketiga adalah option. Familiar tak? Straddle, strangle semua tu. Korang pernah dengar tak? Macam contoh kita nak long call, kita nak short put. Okay, long call, long put, short call dengan short put. So, dia ada dua ataupun tiga strategi yang berbeza. Okay, untuk option trader korang tahu benda ni eh. Macam saya, saya tak practice lama. Saya tahu benda tu, cuma saya tak practice kan. So, benda memang memang confirm tak melekat eh, dalam kepala saya sebab saya lama tak pakai. Saya tahu ada option trader dekat dalam ni. Okay, ada yang main option hari ni, besok dah expired. Ha, so maksud dia dia kena tutup hari ni jugalah lah. Ha, contoh dia kena bayar premium semua tu. Okay, tapi option itu kemudian. Okay, right. Okay, macam yang saya ta ta bagi tahu tadi adalah tentang nieman dengan faman. Okay, nieman dengan faman. Okay, kalau kita tengok dalam CPO di dalam ni kita ada bulan Ogos, September, Oktober, November, Disember. Okay. Ha, inilah kontrak untuk CPO. Itulah CPO ni satu produk je cuma kontrak man dia yang kita nak tahu macam mana kita nak masuk. Okay. Jadi dalam spread trading ni sebenarnya kita perlu tahu tentang um, kita perlu tahu tentang Nieman dengan Faman. Okay. So Nieman dengan Faman. Okay. Katakan bulan Ogos dengan bulan September. So Ogos dengan September mana satu Nieman? Mana satu Nieman? Nieman tu kalau bahasa, bahasa, Melayu dia bulan terdekat lah. Fahman adalah bulan yang jauh. Ogos eh. Tuan Ahmad. Terima kasih Tuan Ahmad. Okay. Terima kasih Tuan Azan. Oh bagus. Pasti sipet lah. Sikit tak susah pun tekan eh. Saya bagi tahu korang. Okay. Okay. Nieman adalah bulan Ogos dan Faman adalah bulan September. Okay. Ini je yang korang perlu tahu. Nieman dengan Faman. Okay. Dan untuk next. Untuk Ogos dengan November eh. Katakan untuk bulan Ogos sama juga Neyman kita adalah bulan Ogos dan faman kita adalah bulan November. Okey. Ini je yang korang perlu tahu. Okey, sebenarnya tentang neyman dengan faman ni okay, dia terbagi kepada dua. Okey. So kalau kita sebut tentang index, sebenarnya kita kena refer dekat faman, kita tak refer dekat neyman. Okey. Komoditi satu dunia kita akan refer dekat neyman. Okey kita akan tengok Nirman. Nirman sebagai kita punya kontak yang kita sebelum nak masuk, kita buat satu decision untuk masuk. Kita akan tengok dekat Nirman dahulu. Eh. Tetapi kalau kita masuk indeks, apa indeks? Korang tahu tak apa indeks yang familiar di dalam indeks futures? Cuba korang komen kat dalam. Apa indeks yang popular? Ah, FKLI, okay. Selain FKLI, Nasdaq, okay. Tuan Azan, eh, Tuan Azan dah bagi tahu tentang Nasdaq, okay. Kalau kita sembang tentang Nasdaq, Nasdaq, kita akan refer dekat Faman. Faman tolak dengan Nieman. Okey, yang tu bahagian tolak nanti saya akan bagi tahu kemudian. Korang perlu tahu dulu mana satu Faman, mana satu Nieman. Tapi commodity the whole world dia refer dekat Nieman. Ah, ha, Nieman adalah bulan yang korang perlu fokus sebelum nak masuk spread tersebut. Okey, lepas tu last kali kita kena ni, kita untuk komoditi macam saya bagi tahulah seluruh dunia refer dekat Nieman. Kalau indeks kita tengok dekat Faman. kecuali FKLI ataupun KLCI features product made in Malaysia kita kena refer daripada Nieman dahulu eh okey sepuluh ni Nieman dengan Faman okey saya tak bagi contoh yang lain lah alright yang tadi Nieman dengan Faman korang dah tahu kan okey sekarang kita akan masuk dekat buy ataupun sell kontrak berlainan serentak okey katakan saya nak buy Ogos dengan September ada dekat atas ni eh? saya nak buy Ogos dengan September So kita akan tengok August Dan kita akan tengok September Dah settle August dengan September Apa niaman kita? 5,920 So 5,920 kita punya niaman So ini sebagai reference dia Macam mana kita nak tahu harga spread tu So kita akan tengok dekat dalam August ni ya Lepas tu September adalah Faman Okay Jadi Sekarang ni kita tengok dekat dalam 5,920 Tolak 5,766 Sama dengan 154. Ni 5920 eh. Untuk Ogos tolak dengan 5766. Sama dengan 154. So nanti di dalam spread trading. Untuk kontrak Ogos September. Korang akan dapat harga dia adalah 154. Okay. 154. Alright. Ha. Nah. Itu yang saya bagi tahu tadi kenapa kita perlu tahu tentang Nieman dengan Faman. Kalau kita tahu tentang Nieman dengan Faman, insya-Allah percaya cakap saya korang tahu spread ni simple dia sebenarnya. Okay Right. Sekarang ni katakan saya nak buy August dengan November. Okay So August adalah Nieman kita. November adalah Faman. Okay 5920 5665. Ha, so August Nieman, November Faman. Jadi Ogos tolak dengan November, kita dapatlah harga spread di dalam ni. Okay. So, 5920 tolak 5665. 5920. Okay. 5665 untuk bulan November. So, kita dapatlah harga spread dekat dalam. Okay. Ha, dia, dia, dia tak kisah sebenarnya. Apa konteks yang saya nak masuk. Okay, tuan tengok dekat next ni eh tuan. Okay. Uh, betul Dalian tapi masalah dia Dalian eh Tuan Nasruddin Dalian Exchange dia tak open dia tak open untuk seluruh dunia. Dia just ni je uh, untuk apa untuk close market. Maksud dia orang China je boleh masuk. Kita gunakan harga tu sebagai reference. Dululah, dulu-dululah. Berapa tahun lepas saya tengok dulu Dalian. So Dalian buka dulu kan tapi sekarang ni bagi saya tak taklah tak, penting sangat. Okay Right. Okay sekarang ni tadi tu contoh untuk buy. Sekarang ni kita tengok contoh untuk sell pula sama juga apa-apa benda kita buat Oktober Disember eh okey Oktober Disember okey Oktober adalah bulan uh, Nirman lepas tu Disember adalah Faman so kita akan tolak je 5677 untuk bulan Nia lepas tu 56 56 untuk Faman kita tolak ya untuk bulan Disember ni eh Disember dengan Oktober tolak kita dapat harga 21 itulah harga spread trading Okay, ah ha, ini untuk bulan September Disember September lepas tu kita ada Disember so September tolak Disember. Okay, Nioman adalah bulan September, Faman adalah bulan Disember. So bila kita tolak kita dapatlah harga spread tu. Okay, ah ha. simple kan? Susah ke senang? Of course senang lah kan? <laughs> okay, selingkira gelap eh Tuan Rizal, saya tengok sini yang lain okey tak? Okay eh? Saya rasa okey Mungkin tuan boleh increase dia punya brightness. Okay. Alhamdulillah. Seperti mudah. Betul. Kelihatan seperti mudah tuan Faizal. Eh? Kelihatan seperti mudah. Okay. Sebab ini adalah benda basic. Yang mana saya dah beberapa tahun saya cuba untuk explain. Eh? Saya cuba explain benda ni. Dekat klien. Based on pemahaman saya. Kita cuba pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima. Sampai ke 20, 30 kali kita explain. So baru saya dapat tangkap benda ni adalah benda penting sebelum kita exp, uh, kita nak klien explore. Okay? Sebenarnya dia lebih kepada basic. Tapi basic benda ni pun ada benda penting juga yang korang perlu tahu sebab kebanyakan klien dia salah masuk. Bila dia salah masuk, habis. Ha, hilang kontrak mana dia. Lepas tu terbuka kontrak mana yang lain. Itu benda ni betul-betul sangat penting. Untuk siapa yang betul-betul nak nak explore mendalam di dalam spread trading. Sehari spread trading sekarang, saya bagi beritahu korang 100-200 point. Kalau tak dapat 50 point, saya tak tahulah. Okay? Jom. Next kita tengok. Ha, macam yang saya bagi tahu tadi, ingat tak harga ni? 154. Okay. Mana kita dapat? Macam ni, ini sebenarnya adalah cara susah. Ha, ini cara susah yang kita kita nak tahu. Tapi bila kita buka kontrak untuk spread, kita akan nampak benda ni. Ha, macam yang saya bagi tadi, Ogos, September dah dapat 154. Lepas tu, September, Disember 110. Lepas tu, Oktober, Disember 21. Ha. Okay. So maksud dia kita just tahu basic ni. Macam saya bagi tahu tadi, macam mana kita nak dapatkan contract 154 ni? Especially untuk Ogos dengan September. Okay, kita tengok sini. Ogos dengan September tadi yang saya bagi. Ha, Ogos dengan September. Nierman tolak dengan Faman. Dapatlah 154. So, bila kita kira manually, 154. Bila kita tengok dekat dalam ni, dekat harga dia, 154 juga. Ha, so, dia tak ada beza. Dia akan lari sedikit. Eh. Ha, untuk chatting tu Mungkin dia akan lari sedikit lah ha, Sebab chatting yang kita gunakan adalah Trading view okay, Trading view Jadi dia lari sikit ha, Sebab ha, Itu tak apa Nanti saya akan explain dengan lebih lanjut Alright ha, bila, bila korang tengok Nak dapatkan contract money Korang tengok je sini Katakan ha, August September Kita tolak August tolak September Dapat 154 Okay September December ha, Tengok sini September tolak Disember Dapatlah 110 Dan sebagainya Okay Alright ha. Okay. Dalam trading ni, dalam dalam spread trading sebenarnya, okay, kita masuk new chapter eh, kita ada positif dengan negatif. Okay. Okay. Kita ada backwardation, selepas tu kita ada contango. Ha, ini contango dengan backwardation ni sebenarnya korang just perlu tahu benda basic je lah. Okay. Ataupun positif negatif lah. Okay. Kalau kita sebut positif tu, saya tanya korang eh, positif tu adakah di backwardation ataupun contango? Saya tanya eh, cuba komen dekat dalam saya nak tengok. Korang orang faham ke tak? Apa maksud dia positif dengan negatif ataupun backwardation dengan contango? Contango kan? ada yang cakap contango positif maksud dia contango kan? Ah, ha. ha. maksud dia salah, bukan contango eh. Ha. sebenarnya positif ni adalah backwardation. Negatif adalah contango. Come on, saya dah bagi tips ni. Di sini, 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 sini. Itulah salah satu tips dia. Ha. itu yang saya nak bagi tahu dekat korang. Kadang-kadang saya dulu saya pening juga nak kena tahu benda ni. Lepas tu saya tolak tepi. Tapi korang perlu tahu juga lah benda ni. Uh, saya tolak tepi je. Lepas tu saya just gunakan terms positif dengan negatif saja. Okay. Okay. Positif. Backwardation. Positif backwardation maksud dia korang perlu tahu short term punya harga. Okay. Harga short term untuk spread tersebut. Dia lebih tinggi daripada long term. Okay. Short term lebih tinggi daripada long term. September, harga September Much more higher ataupun lebih tinggi daripada Bulan Oktober ataupun bulan Disember Ataupun bulan Januari, Februari Okay Ni Macam mana nak determine Okay, sekarang ni sebab data yang saya pakai memang tak berapa cukup Tapi saya berjaya extract data ni Daripada ni eh Ni yang paling latest lah masa saya cari Sebab uh, market, masa slide saya buat ni Harga ni harga untuk CPO pada waktu tu boleh kata dia masih backwardation untuk spread trading eh tapi sekarang ni baru saya nampak tadi ada negatif ha. so data tu saya tak dapat uh, extract eh masa tu okey contoh dia eh korang tengok dekat merah dengan biru ni okey so kita tengok merah ni adalah x untuk biru ni adalah bulan z x ni adalah bulan apa siapa boleh bagi tahu x adalah bulan siapa tahu X adalah bulan November. Betul. Terima kasih tuan. Okay. Untuk X adalah bulan ni, no, November. Eh. Jadi, bila kita nak tahu, dia benda ni boleh kata dia tengah negatif. Untuk Nieman, untuk Nieman harga dia RM5,899. Untuk Farman pula harga dia RM5,906. Maksud dia, Farman lebih tinggi daripada Nieman. Masa ni harga ni boleh kata dia tengah negatif. bila saya tolak saya dapatlah negatif 7. So daripada negatif 7 dia bertukar menjadi dia negatif 7. Bila dia negatif 7 ni kita panggil ini adalah uh, ni dia negatif eh. Negatif adalah contango market. Sebab apa? Sebab uh, farman ni boleh kata dia lebih tinggi daripada Newman. Uh, okay ini yang memang term ni memang pening sikit lah bila saya nak tengok nak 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 tahu dia punya dia punya term ni kan. Tapi bagi saya simple je benda ni. Kita panggil positif dengan negatif. Okay. Spread dia boleh jadi negatif. Spread boleh jadi negatif. Ah eh, positif. Kita boleh buy pada harga positif dan kita boleh buy pada harga negatif. Itu main point yang paling penting. Sekarang sekarang harga dia negatif tujuh. So kita tengok pula untuk next ni. X dengan Z. X adalah bulan uh, November, Z adalah bulan J, uh, bulan bulan Disember eh. November Disember. Okey, bila kita tengok harga dekat dalam ni, untuk Nieman, uh, Nieman sekarang ni dia lebih tinggi daripada Faman. Apabila kita ni tol, uh, kita tolak Nieman tolak dengan Faman, kita dapatlah positif, okey. Ha, uh, itu je. Benda yang paling penting korang perlu tahu positif dengan negatif je. Bagi saya eh. Uh, sebab saya tak ambil peduli sangat. Contango ke, backwardation ke, break even ke apa-apa benda lah term semua saya tak saya susah nak nak pening apa nak, nak hafal benda tu tapi main point dia apa yang korang perlu tahu positif dengan negatif dah cukup ha, lepas tu bawa tidur lah katakan korang sell dekat 100 lepas tu korang TP dekat negatif 100 maksud dia berapa ratus point yang korang dapat okay sell dekat betul Mr. Lim thank you Mr. Lim ha. Macam saya familiar lah Mr. Lim ni. Okay. Alright. Ha, so maksudnya kita ada 200 point. Ah, ha, okay. Ah, ha, betul. Backwardation adalah positif. Kadang-kadang kita tak perlu pun. Bagi saya lah. Ah. Ha, okay. Ah, ha, ini yang tadi tu lebih kepada backwardation. Sekarang ni kita tengok untuk negatif pula. Okay. Negatif senang cerita short term punya harga lebih rendah daripada long term. Okay. Ha, jom kita tengok sini. Katakan X dengan Z juga. Eh. Ha, untuk near, kita nampak harga dia 5727 untuk faman kita nampak harga dia 5711 jadi boleh kata dia punya apa dia punya harga perbezaan harga dia ni sebanyak 16 poin so 16 daripada 16 poin dalam beberapa hari kemudian kita tengok dia menjadi negatif okey daripada positif bertukar menjadi negatif itu kita panggil sebagai contango yang tadi daripada yang tadi tu terbaliklah okey yang itu terbalik yang ni daripada daripada positif menjadi negatif. Itu yang kita panggil sebagai contango market. Okay? Nampak? Dia terbalik. Okay? Padahal benda tu di sini jadi negatif. Tapi dia jadi contango pula. Okay? Ha, jadi kita tengok Faman ni untuk Neman. Neman ni lebih rendah daripada Faman. So kita akan dapat harga negatif. Okay? Ha. Right. Sampai sini. Boleh tak? Senang kan? Senang ke senang? <tanya> senang kan? Betul Tuan Izzat. Ha, kau tengok tu harga Nieman lebih rendah daripada Fahman. Ha, itu yang kita buat short term dengan long term. Ha, bagi saya. Ha, okay, Tuan Faizal terima kasih. Ha, nampak senang. Okay, ha. Tuan Rashid dia bagi dua ni. Okay. Alright, Alhamdulillah. Terima kasih. Eh. Ha, macam biasalah. Kalau ada yang tak berapa faham korang boleh masukkan dalam Q&A. Okay, kita akan habiskan dulu. Kita akan cuba habiskan. Lepas tu saya akan bagi korang ni lah. Ha, maksudnya kita akan cuba jawab satu-satu soalan. Kita lebih lamakan lah untuk soalan. Eh. Okay. Kita tengok profit and loss. Okay. Okay, profit, dia, uh, profit can be made daripada buy. Ataupun profit can be made melalui sell. So, maksudnya kita boleh buy spread. Lepas tu kita boleh sell spread. Okay, dua-dua kita boleh buat. Dan dua-dua ni jugalah yang yang kata ada kita ada satu potential profit lah yang berlaku di dalam eh. Okay, kita tengok dulu contoh calculation untuk profit and loss ni macam mana. Okey. Katakan masa saya buat satu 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 ni kajian, kajian untuk technical analisa. So masa tu saya nampak yang market ni mungkin akan naik. Okey. So uh, saya buat satu decision, saya nak buy spread. Okey. Bila saya lukis satu benda ni, okey, saya tengok macam hmm, dia lah ni. Ha, inilah masa dia. Ha okey. Ni masa dia untuk market mungkin akan pergilah. Ha, so saya get ready, harga pada waktu tu pun Memang kena tepat dekat 205 tapi saya queue dekat 203. Okay. So, apa expectation saya? Expectation saya yang harga akan naik ke atas. Ini untuk TP pertama saya lah. Lepas itu, ini adalah TP yang kedua. So, saya akan buy spread QX. Okay. Ingat cakap saya, korang tak perlu buat dua chart macam yang saya bagi tadi. Saya nak korang faham je apa maksud dia Niaman, apa maksud dia Faman So, Niaman kena tolak dengan Faman ada tak yang masuk index spread tengah dalam ni kalau index spread yang orang masuk saya tak explain dengan lebih lanjut sebab so, tajuk kita ni memang lebih kepada CPO eh dengan FPOL lah right saya buat satu decision saya nak buy harga positif 203 stop loss saya 131 70 tick je tak banyak stop loss kita memang gila sikit eh lepas tu TP pertama saya 302 TP kedua saya 420 juga Eh, 420 juga pula. 420. Ini paling highest lah. Maksud dia dalam spread ni, selalunya kita akan masuk dua lot. Satu lot kita akan secure dekat TP yang pertama. Okay. Lepas dia dah naik kena TP, TP yang pertama, kita akan maintain stop loss kita daripada 131 ni. Kita akan naikkan ke atas. Okay. Nah, kalau jadi apa-apa pun, at least kita dah secure profit TP pertama. Kalau naik ke atas, kira bonus lah. Okay. Tengok, saya pun pening. Ha, ini, ini, ini drawing yang asal eh sebaik dekat 203. Okey korang tengok dekat dalam TP1 302, TP2 dekat 420. Hit pada 23 uh, Jun ataupun Mei eh. 23 Mei dengan 30 Mei pada waktu tu eh. Okay, kita tengok TP yang pertama tadilah. TP yang pertama kena dekat 302 dan TP kedua kita kena dekat 3, 420. Dua-dua sapu eh. Ha highest price pada waktu tu adalah 440. Ini ini memang case sebenar. Memang jadi masa tu. Okay. So total profit kita. Ini, TP yang pertama. Eh. So TP yang pertama. Masa kita masuk buy. Uh, masa kita buy dekat harga ni. Harga berapa tadi? Tengok saya pun tak ingat. 302. 203. Kita buy 203 eh. Sini. Kita buy 203. Lepas tu kita TP. TP pertama tadi dekat 300 lah. 302. Jadi maksudnya kita ada keuntungan profit sebanyak 99 tick. Okay. Okay. Satu lagi saya nak bagi tahu tentang specs, kontrak specs untuk spread ni dia sama je. Kenaikan harga dia ataupun kejatuhan harga dia satu tick sama dengan RM25. Sama je. Walaupun korang masuk buy and sell, harga dia tetap sama eh. Okay. memang tetap sama. Korang akan dapat uh, dia punya apa kita panggil ni? Dia punya kontrak specs ni lah ataupun minimum price fluctuation RM25. Okey. Nampak? 99. Lepas tu tipi kedua, Kalaulah saya buy, lepas tu saya maintain je saya punya stop loss tu dekat lebih bawah kan. Contoh eh. Lepas tu tengok apa berlaku, saya dapat 200 tick. So dapat 200 tick, so dapatlah RM5,400. Okay. Ha, inilah yang dok dicanang-canang oleh orang. Ha, aku nampak ada kawan aku masuk spread, dia tekan dia dapat RM1,000. Kau nak tahu tak, aku ada seorang budak masuk spread dapat dalam RM12,000 ke RM15,000. Contoh dia ada kan. Ha, tapi inilah salah satu cara dia sebenarnya yang boleh buat melalui spread trading. Okay. Sama je. Tapi, saya percaya, bagi tahu korang, bila korang masuk spread ni, solat korang confirm kusyuk. Okay, confirm kusyuk lah. Okay, dah. Saya gurau ya. Okay, pasal apa? Kadang-kadang, kalau korang ada open position, okay, yelah market kan tutup 12.30. Lepas tu azan 1.15 korang, korang lambat sikit lah Mungkin pergi lunch Datang balik solat Lepas tu korang asyik nak tengok je Korang punya platform Nak tengok di mana gap up ke gap down? Gap up ke gap down? Tapi kalau dalam spread, saya bagi tahu orang dia ada juga gap, kadang-kadang spike yang berlaku. Tapi dia tak seteruk dengan outright trading. Outright trading. Oh, outright trading memang pening kepala. Sehari 300 tick pun tak nak cut loss juga. Kadang-kadang geram juga dengan ada setengah orang ni. Dah bagi tahu cut loss tapi tak nak cut loss. Memang geram. Okay. Right. Inilah contoh dia apabila kita nak buy spread. Eh? Okay, kita tengok contoh untuk sell pula. Okay. Saya harmonik punya practitioner. So, saya guna harmonik. Okay. Ini salah satu cara dia. Sebab sebelum ni orang dok kata harmonik tak boleh pakai dalam student. Apa yang boleh pakai? Gun je boleh pakai. Okay, tak apa. Kau bagi aku masa. So, saya test lah. Test, test, test. Tengok. Alhamdulillah, kita punya performance ada sekali tu. Dalam tempoh sebulan, kita dapat grow hingga 12000 Based on satu lot je yang kita bagi. Eh. Nah, ini untuk testing lah pada waktu tu. Right. Nah, ini contoh dia untuk sales spread. Sama je kita akan sell. Ha, inilah dalam harmonik. ini kita panggil sebagai type 2 reversal. Dalam harmonik, type 2 reversal, dia jatuh, dia retest mula zas. Kita tahu memang dia agak kuat. Okay? Dia, dia, kuat akan jatuh ke bawah lagi. Okay? Kita tengok next apa berlaku. Ha, inilah. Ini contoh dia, kita sell 442. Stop loss kita 554. Okay? Memang besar. Kita punya stop loss memang besar. Okay? Alah, setakat 100 tick. Baru 2,500 kan sikit Tak adalah aku tau je. Eh. Tengoklah ada setengah orang akan dia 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 masuk sekali je. Okay, bayar komisen sekali okey apa. Stop loss 554. TP pertama kita 297. TP kedua kita 205. Okay, kita tengok apa berlaku. Entry kena eh. Entry saya dekat sini lah 442. Dia retest eh kali kedua. Ha, nampak? Dia naik satu batang lepas dia retest. Masa ni kita dapat level yang tepat eh 442. Lepas tu dia junam. Kena TP pertama kita 297 Lepas tu TP kedua pada waktu tu tak kena Ini minggu lepas punya cerita lah ha, Minggu lepas hari Rabu eh Saya ingat ini chatting ni best on hari Rabu ni 10 hari bulan ni 10 hari bulan Jun Okay so, Tak kena lagi Okay lah kita pun nak, nak tunggu TP 2 Kalau dapat ni memang sedap lah Contohlah konon dia Kalau dapat memang sedap Total profit kita pada waktu tu Kita sell 442 Okay Lepas tu kita punya TP pertama 297 dah kena. Tapi nak tunggu dekat TP kedua je 205. Okay. Ready eh. Korang ready eh. Tengok. Pap. Apa jadi dekat spread pada waktu ni. Sell 442. Dia jatuh hingga ke level lowest. Negatif 67. Daripada backwardation dia jadi contango. Daripada positif become negative susah lah Contango Backwoodation ni bagi saya lah bagi saya susah bila saya expand dekat klien ada 100 orang lah kita expand eh? Contango dengan Backwoodation back semua pening apa benda tu setahu aku Contango tu positif dia kata tapi Backwoodation tu negatif dia kata tapi apa saya bagi tahu positif negatif je yang kau perlu tahu dah settle Ha, inilah salah satu contoh dia apabila kita nak buy spread. Kita nampak dia boleh naik ke atas, kita akan masuk buy. Kalau kita nampak dia nak jatuh ke bawah, so kita akan masuk sell. Sama je. Okay. Ha, ingat eh, untuk trader saham yang join pada kali ini, saya nak bagi tahu dekat korang, futures market kita boleh buat dua arah. Okay. Dua arah kita boleh buat short selling dulu. Kita sell dulu baru kita buy kemudian. Okay. Ataupun kita nampak market nak naik. Macam saham lah. Market nak naik kan. Masuk apa? Saham baru-baru ni saya pun tak ingat. Okay. Nampak macam nak naik. Lepas tu kita masuk lah. Buy. Lepas tu kita mengharapkan harga akan naik. So kita akan sell. Barulah kita beroleh profit. Okay. So kalau. Ha, ini kalau lah. Entry sell. Kalau buy dekat negatif negatif 67. Maksud dia kita take profit. Eh. Total profit kita adalah sebanyak 509 tick. Okay. Ataupun sebanyak 12,700 ringgit. Okay. Kalau. Macam kita. Selalu kita masuk dua lot. Satu lot ni wajib. TP ni wajib. TP yang pertama wajib. TP yang kedua ni boleh kata sebagai kita punya ni je. Sebagai apa? Bonus. Bonus. Ha. Pergi-pergi lah. Pergi, tak pergi, tak pergi. Ha. Itu umpama dia. So kita akan main trailing banyak. Trailing, trailing, trailing. Okay. Faham tak apa tu trailing? Siapa tahu apa tu trailing maksud dia? Okay. Jom kita tengok ha, baru slide yang pertama ni. Ha, umur sejam lah saya explain. Okay, kita tengok historical price. Eh. So historical price untuk spread trading pada 20 tahun yang lepas. Okay. Ni yang saya bagi tahu masa 10 tahun lepas lain cerita, 20 tahun yang lepas lain cerita, 15 tahun yang lepas lain cerita juga. Eh. Okay. Bila saya tengok spread punya harga, beza dia adalah sebanyak 2 tick sahaja. Okay. Ini pada 2, 2 tahun, 20 tahun yang lepas. Okay. Dan pada 15 tahun yang lepas, Perbezaan dia boleh kata sebanyak 86 tik. Ha, dia ada musim eh. daripada tak gerak, tiba-tiba zas naik 86. Okay. Ini 15 tahun yang lepas. Ha, saya masih sekolah lagi ni. Masa ni saya sekolah. Okay. Right. Lepas tu kita tengok pula pada 10 tahun yang lepas. 6 Jun 2002. Eh. Ha, 10 tahun yang lepas boleh kata harga dia. Perbezaan dia sebanyak 5 tik sahaja. Okay. Kita tengok 5 tahun lepas. 5 tahun lepas perbezaan dia sebanyak 70 tik. Okay. Dan baru-baru ni, current eh, current 3 Jun lah saya buat pada 3 Jun. Current perbezaan adalah sebanyak 196 tick. Okay. Itu yang saya bagi tahu. Peluang ada. So kita masuk. Margin lagi murah apa? Okay. Nanti saya akan bagi tahu tentang kelebihan dia pula. Okay. Ha. Tadi, mana-mana benda yang kita nampak volatility yang tinggi, volatility dia agak tinggi, situ yang kita akan masuk buat apa kita nak masuk benda tak bergerak kan macam saham keluar duit semua dekat saham tak payahlah masuk lu masuk orang masuk dekat dekat dalam futures contoh dia itu yang kita selalu galakkan client kita kena ada dua-dua buka dua-dua okey satu tak gerak pindah satu satu gila-gila mengganas masuk yang satu macam sekarang mengganas eh CPO memo memang mengganas 2000 tick dalam tempo 2 hari okey dia jatuh ha, Selama sebanyak 2000 tick so ramai yang tak berani Alah ambil lah 50 tick dah cukup ini kalau boleh masuk dia dia target 50 tick. Kalau boleh aku nak dapat 5000 tick lah. Aku nak tunggu CPO jatuh harga 1000. Apa benda kurang ni? Ambil je ya, mana yang kau orang dapat eh. Itu sebagai contoh dia lah. Okey, kelebihan dia. Yang pertama adalah margin dia rendah. Itu yang kita letak dalam kita punya topik. Margin dia sebanyak 1,500 setengah saja. Okey, sebenarnya margin dia paling mahal dalam 3,500. setengah. setengah ataupun 3300. Paling rendah 800. Nasib baik saya tak letak dalam tu. Cara nak trade CPO serendah RM400 okay, ataupun RM200. Ha, tapi tak boleh lah. Itu melampau. Eh. Itu yang kita bagi tahu. Seribu setengah korang tak boleh masuk. Nampak kan perbezaan harga dia selama 20 tahun tadi. Sebanyak uh, 5 tahun punya data yang saya bagi. Margin dia lebih rendah. Okay, compare daripada spread trading. RM11,000. Okay. Ni margin dia. Ni dalam tempoh 2 tahun juga. saya uh, Dalam tempoh 2 tahun. Eh. Daripada Mei 2020 hingga ke hari ni. Harga dia RM1,200 naik RM1,500. 1,007 latest pada bulan Mac hari tu dia naik sebanyak 2,700 ringgit. Okay. Tu, uh, 2,700. 2,700 bagi dua berapa bang? <laughs> so, adalah korang dapat roughly dalam berapa eh? 1,000... Ah huh? uh, 1350 lah. Ah uh, 1350. Okeylah 1300. Lagi rendah sebenarnya. Okey. Ha, ini untuk intra. Ini based on intra tier. Sebenarnya spread trading dia ada intra dengan inter juga. Tapi yang itu kemudian saya akan explain. Eh. Okay. Ha, so sekarang ni kalau kita fikir secara logik. Satu lot outright korang boleh dapat sebanyak. Korang, modal yang diperlukan adalah sebanyak RM11,000. Okay. Kalau korang masuk spread. Korang boleh masuk uh, modal yang diperlukan adalah sebanyak RM2,700 je. Dan last sekali. Tengok sini. Satu lot outright eh, Korang boleh dapat empat lot spread Korang masuk tinggal Masuk tinggal maksudnya ada stop loss lah. Jangan tak letak stop loss eh. Memang bahaya kalau tak letak stop loss Okay ha, So celah mana seribu setengah kan Okay tak apa siap. kita tengok next Half margin Sebenarnya kita bagi half margin Dekat klien Saya percaya ada setengah broker Yang bagi quarter margin juga eh. Ha, ada setengah broker bagi quarter margin Memang ada bagi Okay. Tapi dia select client lah. Tengok client. Dah lah duit tak cukup. Lepas tu ada hati pula nak hold overnight. Okay. Dengan keadaan market sekarang ni. Memang bahaya. Nah, itu yang kita akan tengok. Kita akan select client. Kita akan tengok dia punya trading pattern. Kalau okay, kita akan bagi kuota. Tak ada masalah. Lagi murah. Okay. lepas tu half margin. Lot. Satu lot spread adalah sebanyak RM1,350. Okay. Lebih rendah daripada yang saya bagi tahu tadi. RM1,500. Cara nak masuk trading. Okay. Sehari movement dia sekarang spread Boleh cecah 20, 50 point lah 50 point Betul Memang boleh dapat tangkap Macam CPO dulu-dulu Berapa tahun yang lepas Okay Dan satu lot outright Korang boleh masuk Empat lot spread Based on Half margin ni 5,500 Empat lot korang boleh masuk Macam saya Saya suka masuk banyak Senang lah So at least saya boleh secure TP pertama Secure TP kedua Lepas tu secure TP ketiga TP yang keempat tu Kita tengok Sama ada dia ada Dia TP syurga ataupun dia tipi neraka. Ha. Dekat saham kita panggil tipi syurga je. Tapi kalau dalam futures kita panggil tipi neraka. Okay. Tipi neraka. Alright. Okay Tuan Rafiq tak ada masalah Tuan. Ha. Saya bagi tahu Tuan eh Tuan Rafiq. Kalau Tuan start sekarang saya bagi tahu insyaAllah dalam tempoh 3-4 bulan Tuan boleh tangkap benda ni. Okay. Percaya cakap saya. Memang boleh buat. Okay. Right. Ha, nah, ini yang latest je. Okay. Korang tengok daripada Bursa Malaysia eh baru-baru ha, ni ramai gila PM saya eh harga CPO dah, dah jatuh dah kenapa bursa tak tak turunkan lagi margin mana aku tahu kau telefon lah bursa saya cakap dengan orang mana kita tahu benda tu sebab dia tengok based on volatility ha, so ada tengok lah volatility dia macam mana Okay. So ini yang korang akan tengok dan korang boleh ambil daripada Bursa Malaysia website untuk refer benda ni. Ha, saya ada je klien yang hari-hari nak tengok. Hari-hari nak kena masuk ni kan Nak kena tengok Dia malas nak tanya dia punya remizer So apa dia buat dia masuk Lepas tu dia masuk dia check Hari-hari check Macam nak check result SPM Contoh dia lah eh <laughs> Right So ada tier 1, tier 2, tier 3 Tier yang paling murah adalah tier yang ketiga Dan tier yang ketiga ni Di based on bulan eh Dia ada bulan lah tier 1 Ada inter dengan infra So itu next Saya akan explain dengan lebih lanjut Okay Yang kedua risiko dia lebih rendah Risiko dia lebih rendah dari segi apa? macam saya bagi tahu tadi. Okey, ini kita tengok pada 8 hari bulan market loss eh, 8 hari bulan nak masuk ke 9 hari bulan besok pagi dia. T1 session, uh, T session dia nak pergi ke eh T plus 1 session nak pergi T session besok pagi. So kita tengok 6444. Okey, kita tengok dia punya gap. Gap punya price eh untuk CPO eh. Ini untuk outright. Okey, dia gap dan close 142 tick. Okey gap dan close harga closing dia saya ambil terus closing ya dia close dekat 142 tick lepas tu bila kita tengok spread Okay ni spread ya Q dengan V spread yang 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 tak bestlah kita panggil spread yang tak best sebab dia adalah bulan yang direct eh yang ni ke sini sini ke sini dia yang tak best saya panggil eh bila kita tengok sini dia gap lepas tu dia gap down gap down lepas tu dia close sebanyak 28 tick saja Okay Lepas tu kita tengok Q dengan X pula. Q dengan X dia gap dengan close 36 tick je. 36 tick baru 1000 bang. Kan? Kan? Ha, 1000 je. Boleh. Kematah je kalau tanya saya. Okay? Ha. Okay. Lepas tu, kelebihan dia yang ketiga. Pemilihan kontrak yang banyak. Saya tahu. Ramai sini trader saham. Daripada saham dia nak pindah ke futures. Bila dia masuk futures... Alah tak bestnya features ni. Satu je aku kena masuk. Kalau aku nak masuk yang lain, aku kena masuk dekat FKLI lah. Aku kena masuk dekat Soyabin lah. Eh, bosan, bosan. Aku tak suka US dollar ni. Okay. Uh, dia kata macam tu kan. Okay, tak apa. Kalau kau nak banyak, aku boleh bagi kau. Saya cakap dekat dia eh. Ha, ambil mu. <laughs> kau tengok semua benda. Apa yang kau nak masuk? Kau masuk je. Apa yang kau nak? Saya bagi tahu dekat dia orang lah. Ha, pilih mana satu. <laughs> okay, so of course benda ni ada volume saya tapis based on ada volume eh dan yang tak ada volume saya take out daripada list ni okey sebenarnya dia contact panjang ni okey tapi saya ambil yang ada volume saja so pilih mana satu yang dia nak masuk kalau dia nak masuk yang ni so kita akan buat satu kesimpulan kesimpulan pula kita akan buat satu analisa nak tengok boleh boleh pergi ke tidak kalau boleh pergi okey lah tak boleh pergi saya bagi tahulah tapi kalau nak masuk tak apalah sebab nasihat saya dekat ada setengah student dengan klien based on apa yang kita nampak boleh pergi kita akan bagi okey right Ah ha, ini untuk semua jenis trader. Okey. Semua jenis trader tu macam mana? Ha contoh dia. Ada trader ni boleh kata dia intraday. Dia ada duit setengah juta. Ha ingat tak cerita saya awal-awal tadi yang saya cakap, um duit yang sehari kalau boleh kita nak tekan order sekali tekan order ada seribu lot. Ha duit dia banyak. Kalau duit dia banyak, boleh kata dia just ambil 5 ke 10 tick sehari dah okey dah. Dah boleh keluar. Okey. Tetapi untuk setengah trader yang boleh kata dia punya modal bawah daripada RM10,000 ataupun dia secukup-cukup RM5,000. Nasihat kita, kita masuk satu lot. Masuk satu lot, lepas tu kita cuba swing. Okay, kita cuba main swing. Right? Ha. Okay. Semua strategi boleh pakai lepas kita test benda tu. Okay, salah satu dia, moving average, Harmonic boleh pakai dan benda lain boleh pakai lah. Okay? Ha, nah, ni salah satu contoh dia. Okay? Ini adalah harmonic trading. So harmonic trading korang tengok dekat dalam. Eh. Kita target macam ni lah sell sini. Lepas tu dia jatuh. Ini untuk harmonic eh. Ha, ini untuk apa? Siapa tahu benda ni? Cuba komen. Saya nak tengok. Cuba komen. Elite eh, Wave. Terima kasih uh, Cik Habu Hanifa eh. Memang betul. Ini adalah Elite Wave. Okay. Tengok Elite Wave pun salah type. Aduh. Ini apa? Ha, ini saya tanya korang. Ini apa? Siapa tahu? Poin yang tiga, Tuan Wan Muhammad Hafiz. Terima kasih, Tuan. Okay, betul. Ini adalah poin yang tiga. Macam contoh, ada breakout yang berlaku. Selepas breakout yang berlaku, dia membentuk previous resistance become support dan dia naik semula. Okay, boleh pakai. Poin yang tiga. Dan last sekali, ini adalah... Eh, ini last Saya rasa ini last eh. Ini kita gunakan RSI. Sebenarnya RSI ni mudah je. Kalau tanya saya, simple je. Okay. Untuk siapa yang selalu follow kita punya kelas, korang tahu saya punya style macam mana. Sekali kita tangkap swing, daripada level 30 ni. Biar je. Sampai lebam. Okay. Kita akan hold dia sampai lebam. Ini salah satu cara dia lah yang kita buat. Okay. Ha. Ah. Ah, ha, ni ada lagi satu. Head and shoulder. Boleh pakai. Ha. Ah, ramai yang kata tak boleh pakai. Saya tanya juga kenapa tak boleh pakai. Kau ada test ke tak? Aku tak test. So aku guna gun. gun dia kata. Ha, ah, pakai lah kau gun. Aku pakai cat, -cat pattern pun aku nampak dekat dalam. Ada yang guna Alert 12 lagi. Oh, kalau ini tak boleh pakai. Aku guna Alert 12. Aku suka Alert 12. So aku akan cakap benda ni tak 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 boleh pakai dia kata. Ha. <laughs> pun pening dengan setengah orang ni eh. So nampak ada left shoulder, dia break out daripada neckline, zas jatuh ke bawah. Okay Boleh boleh tuan mustaqim nak pakai moving average, nak pakai ah yang satu ni yang kita belajar dua hari lepas eh dekat TTLA kau orang ada belajar tentang uh, apa nama dia tu? smart money kan. Smart money dekat spread saya tak cubalah. Tapi saya tak berani cakap, oh tak boleh, tak boleh. Sebab kita tak test lagi. Okay, kalau kita test okay then baru kita akan kita akan bagi tahulah dekat klien yang CCTV kita tu. Okay. Ha, dan last sekali untuk spread trading ni boleh kata dia banyak liquidity. Okay, liquidity bahasa Melayu dia kecairan lah. Kalau korang nak faham, liquidity ni senang je. Okay, ada dua jenis aset. Satu aset adalah Aset yang kita panggil sebagai Kita punya wang lah Okay Wang ringgit Okay Dan satu lagi adalah rumah Aset So kalau kita nak dapat uh, liquidity yang lebih cepat Ataupun kecairan yang cepat Adalah melalui wang ringgit Sebab duit tu kita boleh pakai On the spot Okay Tetapi kalau rumah Takkan kita nak beli ayam sekilo kan Korang tahu kan Ayam sekilo Dah keluar dalam berita Bulan depan mungkin harga naik Sampai 7 dolar Dia guna harmonik Ataupun Alert wave punya calculation tu Dia tengok Macam mana boleh dapat harga ayam Uh, tujuh, uh, Berapa, berapa ringgit dah? Eh? 11, 11 ringgit. <laughs> dia je bagi tahulah. Okay. So takkan korang nak guna rumah korang nak pergi beli ayam kan? Itu maksud dia liquidity. Okay. On the spot ataupun ada volume dekat dalam. Uh, right, alright. So pemilihan kontrak dia simple je. Mana satu? Kalau kita tengok dekat dalam ni memang banyak gila. Tapi of course saya akan tapis melalui satu per satu. So first kali saya akan tapis sini. Saya akan tengok. Ni of course lah memang banyak. Bulan yang direct kan eh. QU untuk bulan Ogos September. Lepas tu kita ada U dengan V. U U adalah bulan uh, September dengan Oktober. Lepas tu V dengan X. Ha. V dengan X ni adalah Oktober dengan Oktober dengan apa? Oktober dengan November. Ha, ini memang banyak volume. Korang tak perlu pening kepala tapi movement dia tak best. Ha, memang tak best bagi saya. Okey, ini ada 800. So saya akan pilih lah. Tengok. Ah ha. ni. Okey, saya nampak 1 2 3 4 5 6. Enam kontrak ni yang saya akan get ready untuk cari dia punya volatility dan saya akan masuk dekat dalam. Okay? ni pemilihan kontrak. Okay, pemilihan kontrak ni sebenarnya pastikan yang pertama sekali kena pastikan volume dia banyak lah. Okay? Volume dia banyak. Banyak volume, zas! Itulah. Kita akan cuba fokus. Okay? Yang kedua, pastikan leg kita berbeza. Leg. Okay? Leg ni boleh kata kaki lah. Kaki. Okay? Ha, satu kaki ni boleh kata jangan jangan sesekali satu leg ni dia ber, berapa ber, bercampur dengan leg yang lain katakan kita nampak dekat kontrak yang satu ni okay saya bagi contoh sekejap eh ni okay katakan ha, saya nampak kontrak man dekat sini okay saya nampak q dengan v okay so saya plan nak buy buy eh buy positif eh okay saya nak buy tiba-tiba dalam masa sama saya nampak q dengan f ni boleh sell pula Ha, bila korang masuk macam ni Position korang buy ni nanti Dengan sell Dia akan tutup Q Lepas tu apa akan berlaku Korang punya V Dengan F ni akan open So V korang ni nanti akan jadi sell Lepas tu korang punya F ni akan jadi buy Okay ha, Jangan sesekali korang Korang masuk uh, Based on ni eh Jangan korang masuk macam Q Lepas tu nak apa Nak masuk lagi bulan Q yang lain Jangan Jangan masuk Apabila korang dah buat satu decision untuk masuk buy Q dengan you, pastikan korang buy je yang lain. Masuk buy je, buy. buy. Okay. Jangan buy sell di kontrak Q ni banyak sangat. Okay? Lepas tu yang kedua, ataupun korang boleh ni lah. Macam saya bagi tahu lah kan, jadi kita akan tengok dari segi volume. Okay, ini kita buy. Okay? Ini pun kita masuk buy. Kita tengok lah mana yang banyak volume kan. Okay, sini lah masuk buy. Lepas tu bawah ni 500 kita masuk buy sini. Okay, ini, ini okay. Tak ada masalah. Ini cara dia yang okay. Jangan korang pergi masuk macam yang saya cakap tadi eh Nanti korang nanti nanti tiba-tiba cakap ada apa uh, broker curi position saya. Dia transfer ke orang lain. Kita mumpening. Macam mana nak cakap benda tu kan? Eh? Okay. Dan last sekali masalah entry dengan stop loss spike. Okay. Reason dia kenapa? Jangan masuk bulan-bulan yang tak ada volume. Sebab entry point dengan stop loss tu nanti korang akan terkena spike. Macam baru-baru ni klien saya letak dekat safe level stop loss. Okay. Dia terkena dua hari lepas eh. Overloss. Dah overloss pergi marah saya pula. Sebab saya fast postcard. Lepas tu dah marah saya. Saya minta duit pula dengan dia. Tak <tadalah> Kita minta untuk cover semula overloss tu. sebab kalau dia tak, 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 depo. Memang bank akan kejar dia lah. Okay. masalah entry dengan spike. Akan berlaku kalau korang masuk bulan illiquid. Ataupun bulan yang tak ada. Tak ada apa. Tak ada volume. Alah, macam saya cakap tadi lah. Rumah dengan cash. Okay, rumah dengan cash. Korang masuk dekat rumah pula. Lepas tu alah aku perlu duit lah nak nak bayar apa? Nak bayar yuran, yuran sekolah anak, nak masuk dekat tadika, nak masuk EU. Lepas tu takkan korang nak keluarkan portion sikit kan? Yalah, of course korang boleh gunakan daripada ni, daripada apa? Full flexi tu. Itu memang boleh buat lah. Tapi kalau korang masuk macam ni nanti, masalah nanti korang akan kena overloss. Jadi untuk starting ni jangan takut berguru lah. Okay? Jangan, jangan takut berguru. Sebab kalau korang baca daripada buku berbeza dan apa yang saya expand dekat korang benda berbeza juga. Okey. Ha, itu yang saya boleh bagi tahu. Kadang-kadang orang akan bening tengok daripada buku. Jadi jangan malu especially untuk saya tengok ada klien saya dekat dalam eh. Ha, jangan malu tanya saya. Saya okey. Saya tak makan orang, saya tak maki orang. okay. Dia <laughs> saya nak bagi tahu dekat korang lah. Right. Okay, cara nak determine entry stop loss dengan DB. Yang ini kita akan bawa ke mungkin dalam sesi minggu depan eh. Ah so dekat sesi minggu depan jangan lupa masuk dekat uh, ni masuk dekat nilah kita punya patch eh. Dia ada patch lah. nanti saya akan bagi tahu last-last kali masa Q&A nanti. Okey. Ah uh, so next month saya akan bagi tahu lah insyaallah bukan minggu depan next month. Alright. Sample profit and loss based on spread trading. So kita tengok sini eh. Pak, ini based on spread. Satu lot je klien ni masuk. Okey, Q dengan Z ini ha, QZ ni yang saya bagi tahu tadi lah. Kita sell ke 400 eh, masa tu. Stop loss 554. TP kita. Eh, ha, TP, TP, second TP eh, 205. Okay, ada klien saya yang gila sikit. Memang tak letak TP. Dia main trailing je. Alhamdulillah, dia dapat harga sampai negatif. Negatif tu adalah contango. Daripada harga uh, tiba-tiba jadi contango. Dia dapat eh. Ha, inilah yang dia masuk. Nampak? Q dengan Z. Saya amat tekankan QZ sebab ini yang kita sapu besar sapu rata kota raya kita panggil eh ha? <laughs> masa tu saya bagi empat konsep ni. kita sapu okey right ni ha ini bila ni saya pun tak ingat bila adalah dapat sikit 2300 okey ha masuk ni juga masuk masuk spread juga ni okey ha tu spread nampak n dengan u okey ni pada dua bulan lepas lah. bulan n dengan bulan u spread okey ha ni yang seorang ni dapat 7000 tapi dia masuk banyaklah okey dia masuk dulu spread dah clear dekat spread trading Baru dia masuk outright pula. Okey, nampak? Ni. Dia masuk bulan 6, bulan 11. Okey. 9, 11, na, uh, 11. Lepas tu 6, 6, 6. Satu je outright masa ni eh. So, dia dapat almost 7,000. Ini sampel untuk profit. Eh? Huh? Sample saja. So, apa yang kita cakap macam tadi, based on disclaimer tu, benda yang kita bagi ni adalah salah satu sampel yang macam mana kita boleh buat profit based on uh, spread trading ataupun kita akan, ni, kita cara kita nak ni lah overloss ya, ada client overloss pun saya akan tunjukkan sekejap lagi eh ha, ni spread juga ha, ni memang spread eh semua spread trading nampak 2-2 1-1 ha, dia dah tutup ni previous uh, net position dia ada sell sini lepas tu sini ada buy nampak dua lot NQ dia masuk buy spread lepas tu M dengan U dia masuk buy lagi spread ok so ada tiga spread trading dia dekat dalam ni right tu Nampak? Ha, ni sekali, lepas tu dua ni dia baru masuk ha, Masa ni lah Dia dapat untung sebanyak 4,000 lah Okay Based on berapa lot tu 2 4 5 5 lot lah 5 lot masuk 4,000 Okay lah Bagi saya okay lah eh. ha, Ni last kali eh, Last kali ini. ha, Kita ada 3,500 eh. ha, Ni pun sama juga Dia masuk spread Lepas tu dalam masa sama Dia masuk lah Ini Yang position dekat bawah ni Adalah position spread Okay Lepas tu dekat atas ni Bukan position spread Okay nah, Ni adalah setengah profit. Okey lah. Bagi saya okey. Tak ada masalah pun nak masuk. Ha, ni ada seorang lagi. Dapatlah. Dia masuk spread juga eh, masa ni. Tapi dia dah tutup lah. Okay. Sebab so, spread trading korang masuk dua kontrak yang berbeza. Different contract month. Satu buy, satu sell. Okay. So adalah RM1,700. Ha, ada RM1,700 lah. Okay. Ini first time. Ada klien yang first time baru masuk. Dia tak tahu apa benda. Saya explain sikit je. Dia test masuk. Alhamdulillah dia dapat masa tu. Memang happy lah klien. Okay. Ha, ni lagi satu. Ha, ni dia masuk ni eh dia ada masuk uh, outright satu lepas tu dua lot spread trading eh ha. okey dia dapatlah sikit okay lah, ha. ni nampak ha ni overloss kenapa dia jadi overloss sebab dia masuk n dengan x pada waktu tu so masa tu n kalau pair dengan x volume tak ada memang masalah masa tu jadi apa dia buat dia pergi masuk volume tak ada dia terkena oh memang sakit kepala, nampak spread masa tu pun boleh kena sampai 700 tau ada sekali spread tu naik sampai 9 ke 1000. Okay. Yang tak pernah berlaku lah semasa saya bekerja lah. Eh. Masa saya bekerja daripada tu 2011 hingga hari ni. Masa CPO naik 100 tick beza tukar bulan pun kita dah oh hebat-hebat. Tapi baru-baru ni sampai 1000 pening orang tengok. Okay. N dengan X dia masuk. Overloss eh. Ini overloss. Ha. Kita bagi tahu. Suruh top up tapi dia lambat sikit top up lah. Tapi okey lah klien bayar juga. Okay. Ini masalah dia bila bila korang tak dengar cakap. Okay. Ha, kita pun dah cakap sampai berbuih dah mulut saya. Okay. Sampai kalau saya jumpa dia, saya lempang. Tak adalah. Aku tahu ya, Tak lempang. Ha, contoh dia macam, kena follow lah apa yang kita cakap ni. Kalau boleh, try ni lah. Try, try follow dulu apa yang kita cakap. Sebab kita nampak hari-hari benda tu. Saya tahu pengalaman korang 20 tahun. Tapi mata saya hari-hari bekerja daripada 10 tahun yang lepas hingga ke hari ni. Ha, jadi, try. Tengok. Saya ada pada waktu kejadian, masa Brexit. Okay, Brexit saya ada pada waktu tu. Masa Euro lagi, siapa? si Allah siapa dah nama dia Scotland masa tu Scotland dia plan nak keluar daripada UK pun ada juga saya ada pada waktu tu apa terjadi dengan emas emas naik melambung gila-gila okay, saya ada pada waktu tu so, rasa best benda tu okay? sebab kita nak mengalami masa tu eh? ok right last sekali saya akan cover tentang cara trading ok modal 10,000 ok apa yang korang boleh buat ok nasihat saya Okay. nasihat saya kalau modal korang RM10,000 je. Okay, kalau boleh main swing lah. Lepas tu cara nak swing. Tadi ada yang bertanya kan. Eh hey, patuh, patuh syariah tuan. Kenapa patuh syariah? Yelah satu pun kita buy. Nieman kita buy. faman kita sell. Okay. Faman kita sell. Jadi maksud dia kita kita satu tu maksud dia kita nak buy lah. Satu kita nak sell. Tapi bulan depan kita buy dulu. Pada bulan ni maksud dia kita dapat sawit. Sawit sampai depan rumah dan kita boleh berenang dekat dalam Okay, lepas tu bulan depan kita akan jual semula sawit tu. Kita jadi seller. So bagi saya memang hmm. patuh syariah. Okay. Right. Modal kurang daripada RM10,000 tadi. Korang boleh main swing. So nasihat saya intermediate. Okay. Hourly ataupun korang boleh guna for hour ataupun daily. Okay. Ada masa dia kita guna 30 minutes. Contoh yang saya bagi tadi. Based on 30 minutes kita bagi ya. Eh. Tiba-tiba pula itu yang jadi swing. So, kita tak boleh ni juga pasal nak tahu long term, short term, apa lagi intraday mana satu yang bagus saya akan tunjukkan daripada chatting saya nanti okey ah tak apalah saya tunjuk terus jelah dekat korang okey korang tengok sini eh cara saya senang je saya nak tapis spread okey katakan uh, untuk Q dengan X saya nampak QX eh saya dah tapis ni eh? korang boleh screenshot lah kalau korang nak Q dengan X eh saya bagi je tak apa ini kontrak yang kita kita dah nilah kita planning nak masuk okey macam mana nak masuk Dah start bagi talk tadi kan Okay saya akan tengok QX QX apa saya nampak Dekat dalam Zazazaz zaz, zaz, Saya tapis semua Daripada daily Sampai ke 5 minit Okay dah jumpa Saya ada jumpa Dekat dalam ni Ha. So apa saya buat Saya akan masuk buy lah Saya akan get ready Masuk buy Ini ini planning eh Saya punya planning sajalah Jangan korang pergi Masuk terus Nanti dia cakap Silami ajar aja aku cakap padahal kita just kita dah bagi disclaimer benda ni lebih kepada education sebelum korang masuk benda ni korang kena belajar bersungguh-sungguh. okey maksud dia korang kena test dulu buat back testing dah okey baru masuk okey nak tengok percentage profit korang berapa besar kalau korang tengok percentage profit lebih besar daripada loss itulah korang buat decision nak masuk ataupun tidak so saya akan masuk gear ready buy lah so based on 30 minit okey ini based on 30 minit ha, ini ini contoh dia eh Sekejap ya. Okey, ha, itu yang saya bagi tahu kadang-kadang modal kurang daripada RM10,000. So swing intermediate, hourly ataupun long term forward. Okey. Dan lah kalau modal korang lebih daripada RM100,000, Mesti dia korang lebih kepada scalping. Short term, korang boleh gunakan short term. 30 minit, 15 minit, 5 minit pun boleh pakai. Okey. Ha. so maksud dia satu ni korang kena bekerja ni lah. Macam contoh eh. ini orang. Ini orang eh. <laughs> ini orang lepas ini kereta. Korang nak pergi Penang. So si kawan ni nak pergi Penang. Yang seorang ni kena jalan kaki lah. Sebab modal dia sikit. Contoh-contoh saja eh. Lepas yang seorang ni bawa kereta. Ha. boleh lah sampai 4-5 jam. yang seorang ni mungkin ambil masa 8 jam kot. Ha. lebih kurang lah. 8 ke sehari baru dia sampai Penang. Ni sebagai contoh dia. Okay? Jadi kalau modal besar. Cara game dia berbeza daripada modal yang kecil. Okay? Tak sama. Orang yang bekerja dengan orang yang 100% boleh tengok di dalam market adalah orang yang berbeza. Okay? Right? Sampai sini je uh, untuk yang saya explain tadi. So, kita akan pass semula kepada um, Syaz. So, Syaz boleh ni lah. Ha, Syaz boleh apa? Boleh... Dia akan tanya daripada Q&A lah. Ingat eh, cakap saya tadi, Q&A kena tanya melalui dalam ni. Ada Q&A button eh. Ha. so, korang boleh tanya dekat dalam ni. Right? Bagi Syaz. Okay, terima kasih Tuan Lami di atas perkongsian uh, perkenaan FCPO. Okey, kita akan masuk ke sesi Q&A. So, kepada siapa yang ada soalan untuk bertanya kepada uh, speaker kita pada hari ini, anda boleh type soalan anda di Q&A box. Okey, soalan pertama. Um, daripada... Okay, kita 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 jawab soalan daripada Muhammad Syahirin So trade spread ni pakai platform punya boleh kan? Sebab trading view saya yang free version saja. Selalu trade saham memang pakai platform saja. Untuk soalan pertama. Okay, soalan kedua, berapakah modal minimum untuk kita buka account? uh, apakah charge yang dikenakan kepada klien dan juga spread trading ni bolehkah kita set uh, setkan TP dan SL sekali ke dalam uh, platform okey itu je uh, tuan lami tuan lami mute Okay, right. uh, daripada tuan Muhammad Shah Herin ni. Eh, ya kena. Okay, Trading spread ni pakai platform punya boleh kan? Boleh tuan, tak ada masalah. Sebab tengok dekat Malaysia ni, lain broker lain platform yang dia pakai. Mm. Contoh dia CIMB, CIMB dia guna eh, uh, dia guna apa? End to end, end to end eh. Dipanggil. Ah oh, end to end, betul-betul. Lah. Uh, kalau kalau tuan buka dengan Maybank, Maybank dia guna QST. T. Tapi mm. kalau tuan buka dengan RHB, RHB ada QST, yeah. ada CQG lepas tu ada Ayers Okay. Lepas tu kalau tuan buka dengan Philip Features pula, Philip Features dia ada uh, pet system. Uh, pet system platform yang paling lama eh. Paling lama lah yang saya kenal. Sampai hari ni masih ada. Lepas tu dia ada CQG juga. So different broker dia offer different trading platform ya eh, tuan. Uh, so macam contoh dekat Malaysia ni tak payah cakap lah. Uh, memang kalau saya tanya semua orang, CMB je pakai end-to-end. -end. Yang lain semua guna BTX ataupun company daripada Excel Force. Okay dulu masa zaman saya kita futures kita guna excel Force tau tapi banyak tu masalah sistem hang lah sistem problem macam-macam masalah In the end, kita stop gunakan engine sebab dia lebih kepada saham okay? right berapa modal minimum nak buka akaun modal minimum nak buka akaun futures ni sebenarnya tuan ada modal 1000 ringgit pun dah boleh dah boleh masuk trading eh macam yang saya bagi tahu tadi kita akan tengok daripada contract man yang jauh Contract man yang jauh um konflik menjauh ni boleh kata kita akan ni lah kita akan pegang lebih lebih lama lah ok ha. boleh set TP dengan SL sekali boleh tapi nasihat saya kalau tanya saya macam saya cakap tadi saya lebih kepada letak stop loss je so kita akan ubah stop loss kita itu yang kita panggil benda tu sebagai trailing stop kita ubah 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 sebab kita nak tangkap semaksimum yang boleh melainkan kalau duit saya ada 100k lah ada 100k memang saya entaklah sekali masuk 50. 100 slot ataupun duit saya ada setengah juta ke saya akan tekan terus main banyak okey okey banyak so, soalan nak banyak, betul banyak. Tak apa, tak apa tuan tuan hari ini jangan... ni banyak, banyak soalan banyak soalan okey alhamdulillah alhamdulillah kan maksudnya orang betul-betul uh, engage belajar. dengan tuan Lamia banyak betul belajar okey soalan seterusnya adakah tuan Lami sendiri a uh, uh, menggunakan pakai uh, news fundamental untuk spread trading. Okey. Untuk fundamental memang kita tak pakai. Saya tahu ada seorang otai. Okey, saya bagi tahu sedikit lah. Sedikit lah. Sebab saya kenal ada beberapa local participant. Okey, local participant ni boleh kata orang yang buat volume sehari dalam range 10 ke 15 ribu. Dulu masa zaman saya 15 ribu lah paling tinggi. Sekarang kalau tak silap 25 ribu eh. Saya ada kenal dekat orang ni. Orang punya tip senang je dia cakap. Kalau nak masuk spread ni. Okey, saya saya pernah tanya lah nak korek cerita sikit macam mana korang masuk kalau market naik macam mana kalau market jatuh macam mana If CPO press up you go buy lah if market down you sell lah macam tu je dia cakap Tapi based on pemerhatian saya apa yang saya nampak kita akan tapis uh, spread dahulu kadang-kadang saya akan jumpa 10 spread eh. Uh, saya akan bagi dekat klien dan 10 spread saya kata CPO akan jatuh masa tu market akan naik spread tu bagi tahu dia nak jatuh Okay, tapi CPO tak menunjukkan apa-apa tanda. Tapi kita dah get ready. Spread ni kita get ready untuk sell. Macam yang saya ta bagi tahu tadi, kita dapat sell 400, 400 something lah yang kita dapat sell. Saya dah nampak market akan jatuh. Okay. spread yang bagi tahu lebih awal. Okay, so bagi saya tak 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 ni, tak tak macam mana cakap ha? Tak, Kadang-kadang Kadang market naik Kita pun expect akan buy kan Tapi kadang-kadang Masa market tengah naik CPO tengah naik Kita akan get ready sell Sebab kita nampak Ada 10 spread trading Bagi spread Contract money Yang bagi tahu Mungkin market akan jatuh So kita akan get ready Untuk sell lah So terpulang lah Korang boleh test uh, Boleh test based on Apa yang korang nampak Dan korang boleh cuba Juga nanti Okay So terus terang bagi tahu FA kita tak pakai Langsung di dalam uh, Di dalam apa Di dalam spread trading ni Okay? Okay, soalan seterusnya um, daripada Cici Lee. Beliau faham dengan konsep yang disampaikan tapi bagaimanakah cara untuk kita trade uh, spread dalam platform? Okay, uh, Cici Lee eh. Faham dengan konsep yang disampaikan tapi macam mana nak trade spread dalam platform? Okay. Uh, nak trade spread dalam platform macam saya bagi tahu tadi lah okay, macam, macam mana kita nak masuk So selalu kita akan tekan order je Kita akan cari um, Kita akan cari dekat dalam ni eh. Ini contoh dia Okay, uh, okay. Uh, saya tak dapat share screen eh. Sekejap ya. Eh. Saya tengok dulu Apa masalah dia Okay ni contoh dia eh. So saya akan buy lah Saya akan buy Dan saya akan sell Macam ni je Saya akan buy sell So saya akan buka chatting Okay Saya buka chatting Saya nampak Nampak yang contoh dia eh. Untuk bulan September Disember ni Mungkin dia akan naik So saya akan buy lah dekat dalam Kalau guna QST Just double click je dekat dalam ni. Ataupun tekan sell ataupun buy Okay Dia akan keluar dekat order ticket So kita buy lah dekat harga 110 Okay 110 ni kita akan buy ha, nah, Ini sebagai contoh dia Boleh tanya okay. lah Nanti boleh tanya remiser tentang benda ni Okay apakah perbezaan tier 1 Tier 2 dan tier 3 Okay, tentang tier 1 tier 2 dengan tier 3 ni sebenarnya dia dia ada based on tier lah, okey. Kadang-kadang tier untuk spread ni, um, macam yang saya bagi tahu spread yang paling murah adalah spread yang apabila kita masuk yang direct man. Contoh dia Ogos September, lepas tu satu spread lagi September Oktober. Satu spread lagi, uh, Oktober November, November Disember uh, ataupun bulan kedua ketiga, tiga tempat yang straight lah. Itu boleh kata dia punya margin memang agak murah. Okay, tapi bila kita tengok dari segi tier, so kalau kita tengok tier tu, uh, katakan saya nak masuk bulan September, lepas tu dalam masa sama saya nak pay dengan bulan Jan. So September dengan Jan, bila kita pay, so dia akan follow based on tier tersebut. Okay, so daripada tier tu kita akan tengok berapa harga margin CPO tu. Okay? Untuk saya explain benda ni memang panjang sebab saya kena extract data tu semua. Tapi tuan jangan risau. Okay, kalau tuan nak dapat detail dengan lebih lanjut, jangan, jangan ni lah. Jangan lupa tuan boleh klik dekat ada satu link nanti untuk ni lah. Tuan boleh bertanya dekat dalam, boleh tanya ni lah. Boleh PM saya sekejap, sekejap lagi lah. Ha, tuan boleh bagi tahu saya. Okay tuan, pasal dia oh, okay. tu. Alright. Um, soalan seterusnya ah daripada Ahmad Khairuddin dia pernah buka uh, account dengan RHP tapi dah setahun tak aktif account tersebut. So boleh ke dia buka account baru? Okey, kalau tak ta tak perlu pun buka account. Okey. Kalau nak buka account baru boleh. Tak masalah, boleh buka account baru. Okey. Uh, maksud dia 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 boleh buat dua pilihan eh. Sebab kadang-kadang kita remiser ni macam saya ada kawan seorang. Kita duduk sebelah je tapi kita saling ambil klien tu. Jadi macam tak best lah tapi kita profesional. Sebab klien nak pergi tempat kita so kita tak ada choice aku kena ambil klien kau. Okay. Uh, kita boleh tukar remizer. Sign daripada form, terus tukar remizer. Ataupun cara yang kedua, tuan tutup akaun. Lepas tu, tuan buka akaun baru. Okay. Tutup akaun je, buka akaun baru. Lagi senang lah, tapi eh? memang leceh. Ha. memang leceh. Okay, terima kasih Tuan Lami. Okay, soalan seterusnya, uh, kalau uh, modal kita bawah daripada RM10,000, berapakah tick stop loss yang sesuai? Okay, modal kurang daripada RM10,000, Berapa take stop loss yang sesuai? Okey. Benda ni terpulang juga. Macam saya bagi tahu tadi, kita ada dua, dua jenis trader. So trader yang pertama ni boleh kata trader yang memang agak easy kerja. Memang kerja tak boleh nak tengok sangat. Lepas tu trader yang kedua ni bolehlah curi apa panggil curi ayamlah. Dia keluar kejap dia boleh tekan order, lepas tu dia masuk balik. Okey. Jadi kalau macam contoh kalau modal 10,000 lah tuan kalau follow daripada rules dia kata kena at least set dalam 10% nya. So sekali tekan order dalam 1,000 lah. 1,000 ringgit. Tapi macam yang saya bagi tahu tadi kita punya view kadang-kadang kita hold dalam tempoh seminggu. Ada masa dia kita hold sampai 2 minggu. Baru kena kita punya stop loss ataupun kita kena kita punya TP eh. Jadi terpulang pada tuan. Kalau tuan nak set macam saya saya akan naikkan sedikit Okay, saya naik, naikkan sedikit sebab saya long term trader. Long term, nak kata long term taklah long term sangat. Mungkin dalam seminggu je, seminggu dua minggu. So saya saya akan naikkan, adjust sedikit lah. Macam stop loss yang saya bagi tadi almost dalam 90 tick. 90 tick ataupun 100 tick lebih kurang dalam 2,000 setengah lah. So tuan boleh try dengan cara kita ni kalau tuan nak. Hmm. Okay, Okey, uh, kalau kenanga ada ke futures platform? Kenanga Pages platform. Ada. Hmm. Dia tengok broker. Banyak broker yang ada dekat Malaysia ni. Semua broker ada. Okay. Hmm, so tengok dekat dia. orang. Hmm, boleh tanya dia orang. Okay. Okay. Kalau, kalau uh, kita punya pasal ni nak buka account dengan Tuan Lamy. Uh, bolehkah dia tahu Tuan Lamy guna broker apa dan berapakah broker fee yang dikenakan oleh Tuan okey Okay. Okay. Kalau tanya saya. Eh, macam saya bagi tahu tadi. Based on profit yang kita bagi Uh, ada setengah klien tu Memang tak tahu apa-apa Bila dia masuk dalam ni Baru dia nampak Sebab dia nak gunakan Harmonic trading Saya salah seorang daripada Harmonic practitioner Harmonic trading practitioner Jadi Dia tak tahu cara nak buat Jadi kita akan guide klien tu Bila kita guide Dia akan masuk trading Lepas masuk trading Based on Apa yang kita belajar sebelum ni Based on apa teknik yang saya ajar Okay Jadi Bila dia masuk Okay Tentang brokerage tu Bagi saya tak perlu tanya sangat Okay. Yang penting kita punya profit tu adalah contoh dia. At least kita dapat something lah. Okay. Tentang brokerage, saya saya ni eh, saya akan bagi tahu dekat sini. Kalau nak tanya tentang brokerage, boleh tanya saya kemudian. Okay. So kalau nak buka account, okay, boleh. Um, saya akan bagi tahu cara-cara nak buka account. Untuk sekarang ni, sebab kita lebih kepada sesi Q&A, memang panjang kalau saya nak explain sedikit tentang pembukaan account. Eh. Nanti boleh tanya kita dan boleh PM. So kita akan bagi tahu dengan lebih lanjut. Okay. Tentang pembukaan account macam mana. Okay, uh, soalan uh, seterusnya, AUR GTS dan QST platform ni, adakah platform ni boleh kita guna pakai untuk uh, spread trading? Boleh, uh, AUR dengan QST dua-dua boleh pakai untuk QST trading. Okay, uh, kalau half kita guna half margin, bolehkah kita overnight trading? Okay, kalau kalau half margin sebenarnya saya bagi kelonggaran sikit lah Saya bagi tahu tentang ni Tentang certain broker ni Kalau above Daripada 50% korang punya modal So maksudnya korang boleh Hold overnight Katakan margin 3,000 Untuk spread trading Okay Tapi korang punya modal tu Cukup 1,500 je Masa korang tekan order Lepas tu korang nak hold Besok pagi Ataupun tengah malam punya Ni lah T plus one session Malam punya position eh Untuk CBO So pastikan korang kena ada Duit 1,500 je Ada 1,500 Dah cukup ini based on satu broker ni lah yang saya saya bagi tahu. Ada satu broker ni, korang tak boleh langsung hold overnight. Dia bagi korang quarter margin. Nah, kuarter margin daripada 3000 berapa? 700 setengah nak masuk spread eh. Dia bagi 700 setengah aje, tak ada masalah. Tapi syarat dia tak boleh overnight. Macam saya bagi tahu tadi, kita ada dua cara. Kita nak masuk trading spread ni kita boleh uh, scalping ataupun kita boleh um, kita pegang lebih kepada long term. Okay, so antara dua benda boleh pilih. Ha. Tapi scalping sekarang sehari 50 tick. 50 tick, 100 boleh sampai. So depends tu pulang. Mana satu kita nak pilih. Okay. Berapakah charge ah uh, untuk overnight trading? Charge untuk overnight? Untuk, untuk, charges ni standard lah. Semua broker lebih kurang sama je. Okay. Dia standard. Sebab korang pegang long term. Kalau kalau pegang long term, seminggu dua, dua apa? Seminggu empat lot lah. Buy sekarang, Lepas tu minggu depan tutup. Standard dia lebih kurang kalau overnight roughly dalam RM15 lah. RM15. Tapi kalau intraday korang masuk korang boleh dapat lebih murah. Sebab Bursa Malaysia dia ada satu skim. Siapa yang masuk masuk trading intraday based spread trading intraday dia boleh dapat ada satu ni satu diskaun saya pun tak ingat apa nama diskaun tu okay. nanti saya akan cuba cari benda tu ni so saya akan explain kemudian saya akan tunjuk saya akan bagi tahu korang kemudian lah untuk siapa yang bertanya tadi. Okey. Okey, soalan seterusnya, macam manakah kita nak search uh, nak buat pencarian FCPO spread spread chart dalam trading view. Spread chart dalam trading view. Oh, kalau nak guna dalam trading view dia macam ni je. Okey. Um, okay, katakan saya nak masuk bulan ni, saya nak masuk bulan bulan Januari dengan bulan March tahun depan eh. Uh, search dekat dalam ni, search Januari apa kot? F 2023. Ah lepas tu saya nak masuk untuk bulan ni pula, untuk bulan March, okey. So March adalah bulan H, okey. So saya akan tekan macam ni. Pastikan tolak je. FCPO untuk bulan yang pertama tolak dengan FCPO yang ni bulan yang ketiga ni. Lepas tu kita tekan je enter. So lepas tu oh invalid. <laughs> Kejap ah. Eh? Uh, okay. okay, saya bagi satu contoh lagi eh. Katakan saya nak masuk bulan Z Z adalah bulan Disember 2022. Lepas tu so, untuk F. F adalah F adalah bulan Jan 2023 eh. So saya akan tekan enter je macam. So dia akan keluar lah contract man. Ha macam ni. Okey. Dia akan keluar. Dia akan keluar so kita ni lah. Kita boleh tengok lah apa teknik kita nampak. Ini salah satu teknik yang kita terlepas. Berapa kali test ni. Satu, dua, zas naik ke atas. Tapi tak apalah. Ha, ini ini cara dia tuan. Macam saya, saya dah masukkan semua dekat dalam. Tuan boleh tengok dekat dalam. Okay. Okay, uh, soalan terakhir eh, untuk Tuan Lami. Uh, 1,500 minimum untuk untuk buka account guna up, platform apa untuk kita trade? Okay, apa platform yang kita boleh pakai? Okay, saya percaya ramai, banyak broker dekat luar yang bagi ni, bagi facility untuk ah, margin, hmm. memang banyak. Okay, so tak kisah QST boleh dapat margin, Philip Nova boleh dapat half margin. Okay. CQG ada setengah broker bagi. Yang saya tahu RHB dia tak bagi sampai quarter Eh. RHB tak bagi quarter uh, Maybank intraday je. Ha, uh, intraday lah. Maksudnya dia memang agak agak strict. Eh. Kalau korang memang plan nak masuk intraday guna quarter margin. Sebab kita faham perangai klien ni macam-macam ada. Ada setengah klien ni dah bagi macam ni facility dia akan ni tahu, Dia akan langgar benda tu. Dia akan hold juga overnight. Sebab apa? Sebab emosi. Emosi. Konon lah emosi kan. Ha, jadi memang agak strict lah. Dia setengah broker tu. Okay. So mungkin untuk dapat seribu setengah. Tuan boleh buka dengan account RHB. Biasanya bank Berhad. Tuan boleh buka dengan Philip. Ha, antara dua lah. Okay. Okay. Kenanga. Ha, kenanga pun boleh juga. Okay. Alright. Okay. Kita dah berada di penghujung masa. So Syaz akan share kita punya host uh, webinar survey untuk kepada 10 uh, kita punya uh, participant yang jawab kita punya uh, soalan survey anda akan uh, menang anda akan memenangi uh, Touch Engo e-wallet reload pin dengan berharga RM30. So, survey ni akan a uh, kita akan launch after webinar ni habis dan akan dihantar kepada anda melalui email. So, kepada sesiapa a uh, participant yang ingin menyertai dan menang RM30 uh, Touch and Go e-wallet. So, anda boleh a uh, make sure anda isi survey a uh, form kita dan bagi kita good review. Alright. Okey, untuk next webinar kita iaitu bertajuk Kenal Pasti Perubahan uh, Trend Harga dalam Futures Market dengan Teknik Harmonic Trading iaitu pada 28 Julai hari Khamis dan uh, link Shahs akan type dekat chat box so anda boleh register sekarang. Okey. ini, ini saya juga eh. ini saya juga yang akan buat pada 28 Julai kemudian. Okay. So get ready. Ah, okay. <laughs> okay. nah. Syaz hantar lagi. So kepada siapa jangan lupa join eh. Kita punya webinar next webinar kita. 28 Julai hari Kamis. Sama masa 8.30 malam hingga 10 malam. Okay. Terima kasih Tuan Lami. Semoga kita berjumpa lagi. Uh, 28 Julai. Dan terima kasih kepada semua uh, kita punya participant. Semoga kita juga jumpa lagi untuk next webinar kita. Selamat malam semua selamat malam Tuan Haji